Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. You lose. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. KO. Final round. Fight. KO. Round one. Fight. Shoot.
KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight.
KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. You lose. Hey, you. What a- Round 1. Fight. 1-2 KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. You win.